Hey, hey, yup. Yang di kehidupan zaman sekarang ramai yang dah berumah tapi tiada jiwa. Keperluan atas kemahuan tak banyak jalan yang penting. Dapat kerja dan gaji lumayan. Semua jadi rush, penat kejar garis mati. Aku pun dah frust, pekerja tak dihargai. But terus berjuang demi asasi. Repetisi merebut dan bina reputasi dah. Bila sistem mengongkong, anjing-anjing berkolar pun menggonggong. Menyorok bersorak dan yang menonjol. Tak guna ada akal tak menonjol. Lain orang lain cara lain tempat lain. Budaya hormat pendirian bosku bi terbuka ey. I've seen it all, tiap kita kategori berbeza. Macam ku kelaskan korang ku tak masuk ku some fly. Tua tu sebang lebat tu jangan menimpa. Tua tu banyak kertas tiada komitmen. Tua tu hilang diri dalam ramai teman. Tua tu, tua tu mic check one two. Tua tu pendosa hukum sesama pendosa. Tua tu tuding cari pat lagi kemana. Tua tu try kesut ku sempitnya kau rasa. Tua tu, tua tu, mic check, one, two. Bangun tiap hari fighting demi kelangsungan. Cuba feeding dengan masyarakat takut ketinggalan. Selit hobi dan impian dalam rutin pendidikan. Cukup sibuk dengan diri, janganlah tambah gangguan peer pressure. Tak apalah, aku tak lebar. Pure passion, biasalah orang tak nampak. Semua nak try hard supaya nampak bijak. Semua kita ni terikat dengan gaya jawab. Tapi ramai sanggup pulau member just nak pergi seberang. Yakin je bila ada yang boleh dipandang rendah. Well, tak siapa salah, hidup ni perlumbaanku. Lain acara. Cari nilai diri dalam IG dan follower. Dapat kejar benda viral, ingat ku juara. At least situ kau berjumpa keyakinan. Siapa kat sini setuju, jangan segari ku say. Tua tu sebang lebat tu jangan menimpang. Tua tu banyak kertas tiada komitmen. Tua tu hilang diri dalam ramai teman. Tua tu, tua tu mic check one two. Tua tu pendosa hukum sesama pendosa. Tua tu tuding jari pat lagi kemana. Tua tu try kesu ku sempitnya kau rasa. Tua tu, tua tu mic check one two. Naik tangga tingkat-tingkat tapi kunci tertinggal. Apa guna tahu banyak tapi tak reti apply. Hidup sekali jalan jadi tak ya banyak drama. Yang lain sibuk bersinar ku masih samar-samar. Buang habit tak penting ya butakan persepsi. Berhenti asyik salahkan kondisi. Kena optimis benda berpotensi. Tak jadi-jadi ready bila krisis menjangkaui ekspektasi. Well shit. Tua tu sebang lebat tu jangan menyimpan. Tua tu banyak kertas tiada komitmen. Tua tu hilang diri dalam ramai teman. Tua tu, tua tu mic check one two. Tua tu pendosa hukum sesama pendosa. Tua tu tuding jari pat lagi kemana. Tua tu try kesut ku sempitnya kau rasa. Tua tu, tua tu mic check one two. Tua tu kau tak boleh judge aku ikut suka harimu. Nazel Rosa.